间录啊。你来点面快一点，好吧？没吃呀，吃完了。没吃呢，吃。Pocah spring buat lah. Spring patah. Oh. Spring patah. Spring patah. Dah spring dulu. Sikit je lah. Pistol ni dia. Mana ada trik? Ui, sampai dua. Pasang semua jangan hilang ah. Balik mana cepat, cepat balik mana cepat ah. Ha? Ini semua tak okey. Jadi dulu macam mana? Macam ni kan, macam ni. Duduk macam ni. Macam ni. Ha, tadi spring dekat sini. Ha. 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 Ha.
kita ada spare, kita tukar. Sebab benda banyak benda ni dalam ni. Mau tukar satu biji ni pun ada. Dan saja nak orang belajar. Tukar satu hari nanti ni satu biji ni kadar spare. Ha, nanti tak ada juga. Ha. Kalau saya yang ni saya tak mau guna. Yang kalau yang baru. Kita repair, repair, repair sampai mana kita boleh pakai, kita pakai. Kita buka satu benda, kita tukar habis dia semua. Senang. Thank you.
koi mula tak agresif kat spring. Tepung keras. Air tamu dia sekal-sekal je tu. Oh. Dia berdekat. Ha. Contoh masa ni nak tekan, nak pasang ni jatuh pun lah, spring tak akan terbang. Faham tak? Sebab dia tension. Silap-silap sebab yang ni kita tak boleh jumpa dia punya track lagi, betul tak? Ini pastikan masa dia punya lubang tengah-tengah ni, dia ada satu point ni. Ada. Ha? Spring duduk tengah-tengah dalam dia. Ha. Betul tak? Masuk. Ha, nampak? Sudah tension nampak? Kau masak pasang terlepas dia tong sekali spring terbang. Ni boleh jumpa dia senang. Spring tak boleh jumpa dia halus. Dia tak mumin. Jadi dia sangkut dalam terus. Kira mumin. Sikit saja. Patah.